BN menang besar dalam pilihan raya kecil Cini berbanding dua calon bebas berdasarkan kiraan undi tidak rasmi yang masih berlangsung. Setakat jam 8 malam, Muhammad Syarif Mak Zain daripada BN meraih 13,198 undi daripada keseluruhan 20,990 pengundi berdaftar di kerusi DN itu. Parti Pembangkang tidak mengambil bahagian dalam PRK yang diadakan ketika wabak COVID-19 yang menyaksikan SOP batasan berkempen. Calon bebas PRK Cini Tengku Zainul Hisham Tengku Husin dan Muhammad Syukri Muhammad Ramli masing-masing setakat ini mendapat 1,157 dan 133 undi. Tengku Zainal ialah timbalan Ketua Bersatu Bahagian Pekan tetapi secara automatik dipecat kerana melanggar perintah partinya untuk tidak bertanding dalam pilihan raya kecil ini. Ahli Parlimen Langkawi Dr. Mahathir Mohamad yang mengetuai satu lagi kem bersatu yang tidak berpihak kepada PN telah menyokong Tengku Zainal. Menariknya, Tengku Zainal menang lebih banyak undi daripada yang pernah diraih PKR pada PRU 14 walaupun sebelum pengiraan undi berakhir.